Sama. Depa bagi dia biji dia nak apa benda? Makan kau lah biji pun. Itulah ojek hang tak mamai. Hang duklah dah hospital tu. Belah orang hospital sakit sakit tu. Boleh boleh boleh. Ha. Biji pun sedap ah. Biji pun sedap. Tukar tukar ni biji pun sedap. Kau yang menang. Biji pun sedap. Ojek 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 ojek. Allah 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 Allah. Bajet baru pula dah. Kata Kek Gazi. Malu-malu lah. Ha, bagus bang. Bagus bang. Sempoi, mempoi, empoi bang. Tak, kita tolong kata. Bapak makan santai lah ni. Kulfi dia, kulfi dia. Eh, jom. Habis lah. Ya. Setia. Ya. Okey, buat masa tawah ni biar. Manis tak ayam manis. Manis yak pak. Biji pun manis? Biji pun manis. Biji pun sedap. Ayam menang apa tu.